Okey assalamualaikum dan juga selamat malam kepada semua penonton-penonton. Uh, Kalau tadi dah bersama dengan uh, Alif Azhar ya yeah, di mana uh, seorang trader yang telah pun berkongsi kisah beliau uh, daripada permulaan sampailah uh, sehingga beliau tinggalkan kerja dan menjadi full time trader. Ini semua disebabkan adalah jalan-jalan uh, yang ada dalam dunia forex ini. Ya yeah, bukan sekadar sekadar anda trade sahaja anda boleh di bidang IB, hmm. MIB apa-apa sajalah kalau ada duit lebih nak jadi LD pun boleh. Oh. Tak masalah hal. <laughs> <laughs> Okey, baik tuan-tuan dan puan-puan. Uh, hari ini alhamdulillah uh, dapat bersama dengan cikgu Aslan. Uh, pastinya menjadi uh, segmen yang ditunggu-tunggu pemain-pemain BBMA khususnya bukan di Malaysia saja, <laughs> Thailand ada, Singapura ada, Taiwan. Indonesia ada, Taiwan pun ada. Ya, terima kasih kerana memberikan perhatian anda untuk segmen ini dan terus menyokong CTC supaya CTC dapat terus memberikan yang terbaik untuk anda semua Hantar. baik <coughs> baju yang saya pakai ha, ah, baju by dot com ini versi Berdeka. merdeka merdeka yeah, thank you boy, boy. <laughs> Nah, ni besi merdeka ya. Eh. Saya dah pakai itu yang lepas-lepas yang ni saya rasa uh, kain dia bagus. Design batik dia yang terkini. Ha. Uh, Okey baik uh, sajalah kita promo. Lepas tu cikgu Muhammad Fami, masya-Allah. Oh. Dia uh, ini dia sponsor nasi dagang. Terima kasih. Terima yang kasih. Yang dibuat oleh trader kita juga. <laughs> Zalika. Okey. Lampu tak dengar nama tu. Yelah. Ha <laughs> uh, dekat uh, Sungai Buloh. Yes, yes, yes. Okey, terima kasih uh, cikgu Muhammad Fami. Terima kasih. Terima kasih. Zalika terima kasih Zalika. And then uh, cikgu Aslan Nasim bawa pizza pula malam ni. Ya Allah baru nak diet ni memang tak boleh diet tuan ok <clears throat> ok uh, ok thank you Boboiboy Boboiboy dah uh, upkan tentang uh, bagaimana nak dapatkan baju-baju design yang terkini mantap uh, simple but nice Lepas yeah. tu yang bercorak Orang kata ke Kemerdekaan eh? Semua ada Banyaklah design Okay Cikgu hari ini merupakan uh, episod yang ke 155. 155. Wah, cikgu yang sebut hari ini episod saya tak sebut. Okey, uh, 8 hari bulan September 2020. Bicara teknikal bersama dengan Cikgu Achan Nasim. Okey, saya ambil lah Oi, <coughs> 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 oh, ramainya. Hari ini yang pertama hantar komen Airil. Airil, <coughs> Akmal, salam cikgu, cikgu Aslan DJ Pasu and Boboy. Semoga sehat ceria selalu Lindu nak dengar ilmu dan perkongsian cikgu. Alhamdulillah kita akan dapat dengarkan. Okey, Nizam Pawan, salam September. Oh, salam September eh. Cikgu Aslan dan juga Itu Swing trader. Ni, swing trader. Wow. Makan besar tu. Ye. Okey, baru saya tahu. Semoga kita diujani dengan rahmat Allah Subhanahuwataala dan dibanjiri dengan lautan profit biru, Nizam Terengganu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bukan untuk nizab Semualah uh, Penonton-penonton Trader-trader di luar sana Musa Yusof Salam cikgu dan juga Pak Su Terima kasih Assalam. Cikgu beri, beritahu JBP lemah hari ini Info terbaik Nampak Masuklah bulan September Boleh masuk ke you? <laughs> oh, bulan 10 Bulan 10 lah eh. Okay baik Gamsil uh, Gasim Salam Cikgu Aslan, DJ Pak Su dan juga Boboy. Insya-Allah berkah dan sihat selalu. Amin ya rabbal alamin. Hairudin Jaini. Assalamualaikum Cikgu Aslan, DJ Pak Su dan juga Boboy yang comel. Semoga sihat-sihat selalu ndaknya daripada Hairudin Jaini. Terima kasih Hairudin. Terima kasih. Uh, salam Cikgu daripada Siapa ni? Fidaus Muhammad Saleh Aha. Wan Azaha Wan Jusoh hmm. Ini nama-nama macam ni Pantai Timur ni Ya yeah, Jusoh Tapi dia kata dia daripada Manjung CTC Oh ha. Nah, salam daripada Manjung CTC DJ Pak Sesipu Cikgu Manjung. HH Dan tim CTC Ok uh, Muhammad Faizi uh, Cikgu Salam Cikgu dan juga DJ Pak Su Supi Supi Brian Supi Brian ni Assalamualaikum Cikgu uh, Meriah pit malam ni Alhamdulillah Anak Pak Kusu Ibon ya Saya takut salah sebut ha. Selamat malam DJ Pak Su dan juga Cikgu Wah Banyak ni Abdul Razak Hitam ada Tulisan Cina ni pun ada Danny ada Bamat fami Bamat Banyak set up swing Monthly Insya Allah Kan Bang Azlan Cikgu Fahmi nah. Mantap Dah jalan dah Dah jalan dah jalan dah. Jalan dah. jalan dah Cikgu Gold momentum sell H4 Adakah akan sampai ke zone MA5, MA10 low weekly good question saya sukalah bila ada pertanyaan-pertanyaan yang boleh membantu ni ni daripada Batam pun ada ni Denny ya eh? hmm. ha, oh, daripada batam, batam ada. Batam, Batam. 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 batam, batam. batam. Darik, narik, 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 ya, narik, ni. narik ni daripada, narik. ni tulisan Cina saya ingat mungkin daripada Taiwan ni. Meriah. <laughs> Meriah. Okey. <laughs> Okey, uh, kita start lagi. Okey. Uh, kan, kalau saya tunggu komen masuk kan langsung tak <laughs> <dah> dapat <laughs> mula. Ini pun saya <laughs> okay. dah ambil minit dah. <laughs> Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Pak Su. Malam. B Boy, big boss kita ada. Ha. Hmm. Ah. Okey. <laughs> so, dan terima kasih kepada semua eh. Ah, menjayakan memberi semangat untuk kita berkongsi ilmu pada malam ni. Alhamdulillah malam ni kita dijamukan dengan makanan-makanan ya Allah. yang Allahu Akbar. Mula-mula sampai sate Lepas tu nasi dagang sampai Lepas nasi dagang Pizza Hut pula sampai Rezeki Rezeki Allah ni tak salah alamat Ya, yeah, tuan, tuan So, kita masih lagi dalam bulan kemerdekaan Ya, yeah, yeah, kita okay. uh, masih lagi mood merdeka ni Betul, disebabkan mood merdeka tu Asu Merdeka 63 tahun Semangat berkobar Waktu berlalu Pemimpin datang dan pergi Yakin pada ilmu Banyakkan bersabar InsyaAllah Pits biru Mudah didampingi huh, Pantun kemerdekaan <laughs> Wow, suka, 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 <laughs> suka. <laughs> <laughs> Ni ada yang Pantun juga ni Sip, <laughs> sip, tom, tom Kunci utama momentum Sip, sip, tom, tom Daripada Wes <coughs> Hermi Kamal Yus Hermi oh, Ok Assalamualaikum Cikgu Nanti tunjukkan saya Cara gunakan Luno Ok ok Dan okay. kita start dulu Ok tuan-tuan um, <coughs> Sebenarnya apa yang Saya nak ceritakan Pada malam ni Dan um, First Antara Grup ataupun Trader yang terawal Dapat apa yang Saya nak kongsikan Dah tentunya Dari saya punya group uh, grup yang ada sekarang lah Yang mananya Yang berada ada Dari saya punya support group Online kelas <coughs> daripada hari pertama sepanjang September lah sepanjang Aa, September. dan Alhamdulillah tuan-tuan minggu pertama basu memang saya bagi betul-betul saya -betul. bagi saya bisik saya tujuan saya tuan-tuan saya nak tuan-tuan faham saya nak bagi pressure kat tuan-tuan sebab tuan-tuan kalau nak berubah dia tak ada pressure dia tak, ada <tuh -tuh. <tuh -tuh. tak boleh berubah betul tak, tu. tak boleh tuan-tuan saya kalau tak ada pressure saya tak boleh berubah kita manusia tuan-tuan nak berjaya kita kena bergerak daripada satu kondisi atau keadaan yang sangat selesa kepada keadaan yang tidak selesa sangat selesa baru oh, kita tahu seleseng. tinggi gendahnya langit <coughs> kalau tidak tak kalau tahu kalau tidak tak tahu jadi saya nak tuan-tuan berada dalam keadaan macam tu Alhamdulillah hari ni Pak Zu ada yang beritahu saya cikgu kalau boleh belasah kami lagi <laughs> sebab saya tahu pasal-pasal dah biru ya, <laughs> uh, ketegasan kalau membawa kepada kebaikan saya rasa mereka akan lebih suka ketegasan yeah, tu daripada yeah. eh kau dah masuk ke ha. Eh, tak apalah suka tingkau lah sebab sebab saya nak lepas siapa yang berada grup saya saya nak tonton berfikir saya akan push untuk berfikir tak boleh tidak tak boleh tidak saya akan tanya kenapa kenapa cerita apa dia apa dia saya akan banyak bertanya kalau saya bagi tahu bagi tahu Eh dan dia yang mendengar tu tak berfikir. Tak belajarlah, tak berfikir, tak belajar, ha. tak dapat ilmu tu. Jadi tuan-tuan, yang pastinya ialah eh, tak semua orang dapat benda tu pendek dalam masa yang pendek tapi kena berusaha. Yep. Ha, kita ada lagi 3 minggu. No problem. Shoklah. Saya, saya akan terus <coughs> terus bising. Okey, apa terus yang bising. saya nak saya nak cerita kat tuan-tuan sebenarnya pada minggu <coughs> ni adalah tentang USD. Okey, baju sebenarnya apa kalau yang menarik USD. Ah, ha, yang menarik masuk pada November 3, 2020 Akan berlaku Di United States lah Di USA ni Adalah um, Election Presidential hmm. election uh, Yang mana di antara Biden John Biden lah eh, Dengan uh, Trump sekarang Trump. Lah. Hmm. Jadi Tuan-tuan um, Kalau siapa notice eh, Minggu lepas Saya bercerita pasal Crypto also. Betul Pasal crypto Dan Tuan-tuan uh, Crypto ada di dunia Di sendiri Fiat Currency yang kita Trade GBP, USD, uh, CHF semua ni JPY dia ada dunia dia sendiri. Tapi apabila dua dunia ni di dihubungkan dengan USD tuan-tuan, salah satu dunia ni akan beritahu kita apakah yang mungkin berlaku kepada kedua-duanya. Dan pada minggu lepas tuan-tuan di dunia kripto yang didagangkan berdasarkan dengan USD telah pun mengalami kejatuhan yang memang mantap. Kejatuhan yang yes. memang mantap. Saya tunjukkan tuan-tuan chat -tuan, sebab benda ni yang saya buat. Baik, <laughs> senang baik, saya baik. nak bercerita. Ha, Dan, saya suka ha, tu. Ha, tuan sebab tuan-tuan bila kita bercerita apa kita buat, dia macam air mengalir, senang cerita. Dia kalau bercerita bukan benda kita buat, dia macam tergagap-gagap sikitlah macam Betul. apa aku nak cerita, apa aku nak cerita. Benda tak nampak, macam kita tak cerita. Ni benda kita buat, ha? kita rasa, ha ni dia tuan-tuan. Saya nak tunjukkan di depan ni tuan-tuan, tuan-tuan nampak ada 4 kotak. Okey. Di sebelah kiri adalah BTC USD, Bitcoin dibandingkan dengan USD. Kemudian Ethereum dibandingkan dengan USD. Kemudian Litecoin dibandingkan dengan USD dan kanan kesentuan adalah XRP ataupun orang sebut Ripple, Ripple. dibandingkan dengan USD. Keempat-empat ni tuan-tuan, semuanya dalam time frame 4 jam. Okey, yang jelas kenapa saya kata USD insya-Allah dia jangka kukuh bermula daripada sekarang adalah kita lihat di daily. Pastu nampak kejatuhan dia bentuk dia sama saja. Memanjang. Betul. Merah tu kan. Ha. Dan tuan-tuan, kalau tuan-tuan lihat di sini, ni bacaan daily. Baca ada baca ada bacaan ataupun signal momentum sell di daily. Untuk untuk Bitcoin, untuk Ethereum pun dah ada momentum sell di daily. Tuan-tuan, untuk Litecoin pun dah ada momentum sell di Delhi. Dan juga tuan-tuan untuk XRP pun dah ada momentum sell di Delhi. Tuan-tuan, Pak Su, baca ni semua sama. Dia dah beritahu tahu yang USD dibandingkan dengan kripto telah kuat. kuat. Tetapi dalam fiat currency belum lagi Inilah yang saya gunakan untuk menyatakan bahawa Saya nak sell AU Saya nak sell GU saya nak sell whatever you sebelah kanan Dan you sebelah kiri atau kepala Saya buy Alhamdulillah Hari ini Biru Alhamdulillah Ini antara sekitar awal <coughs> tu tu sebab Lepas tu bila kita Saya tak memaning-maningkan Cuma saya bercerita atas dasar pengalaman Dulu lepas tu Tuan-tuan semua saya lebih kepada timeframe kecil Bermaksud H1, H1 dan ke bawah Apa yang berlaku adalah Kita tolak profit and loss kita fikir dari segi masa disebabkan Pak Su candle H1 muncul setiap satu jam betul satu hari 24, 20. saya tercari-cari mana satu candle yang saya nak masuk nak ni? Kejar, ni nak kerja nak kerja mana satu ni sedar tak sedar Pak Su bertahun-tahun saya hadap benda yang sama saja saya tak boleh tengok benda lain saya rasa dunia saya setakat tu kalau saya pandang EU tuan-tuan EU je lah saya hari-hari saya tengok mana satu mana satu mana satu saya tak nampak tapi bila saya mula menggunakan time frame tampil lagi besar dan kefahaman alhamdulillah dipermudahkan dengan BBB. Terima kasih kepada Cikgu mali dan dan Cikgu Rozi. Uh, maka lama nampak makin besar. Pasu bila makin besar, saya bukan saja boleh melihat currency, saya boleh melihat metal, saya boleh melihat commodity. Saya juga melihat saham-saham di -saham Malaysia, saham-saham ke US dan juga kripto. Banyak boleh tengok. Masya-Allah. Dengan syarat kita pegang time frame besar. Also. Monthly, weekly, daily Tiga tu Kita akan nampak Bila kita nampak tuan-tuan Kita akan nampak Eh eh Market sana dah jatuh lah Dah tentunya market yang jatuh tuan-tuan Akan memberi impact kepada market yang lain Part ni sebenarnya tuan-tuan Siapa yang pegang terlalu besar Dia akan nampak benda ni Dia dapat Dia tanya macam mana kau tahu Eh kawan sebelah dah tahu. Walaupun dia sekat untuk uh, Bawah pada H H1 Sebab saya pakai trend besar Okey saya besar dah pergi tahu, tuan-tuan di Delhi ada momentum sell mm -hmm. dan kesemua empat empat tuan ada momentum sell di Delhi bermaksud ini perjalanan monthly. Sedangkan tuan-tuan kalau cuba lihat di, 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 di contohnya kita ambil, uh, katakan, okay? kita ambil EU katakan, okey, kita ambil EU katakan tuan-tuan dekat Delhi belum lagi ada baca momentum sell, tapi kita dah nampak sedikit demi sedikit jatuhan tu dah muncul. Nampak tak? Yang cepat mendapat impact adalah kripto. Kemudian kita nampak, ish, perjalanan tu dah jelas. jadi tuan-tuan apa yang saya buat? Semalam Pak Su dan for the last 24 hours, apa saya buat Pak Su? Saya letakkan satu soalan dekat saya punya um, saya punya apa channel Nastro Effect tuan-tuan boleh nampak ke depan ni. Saya tanyakan untuk slot bicara teknikal di CTCFM 10:30 malam ni. Saya hantar pukul 3.4 pagi tadi. Pukul uh, 3.44 pagi okay. Saya tidur lepas isyak Dengan baby saya Saya bangun Bangun tengah malam Tidur dalam 3 jam dah jenyak Tuan-tuan Bila umur dah 50 ni 3 jam pun dah okey lah. hmm, Kan <laughs> Kemudian <laughs> ke Kemudian <laughs> Saya tengok market Saya buat kerja <coughs> saya lah Dan Biasa pukul 3.44 Saya akan siapkan susu untuk baby saya Biasalah saya full time trader Dan full time babysitter sebenarnya Dan saya tunggu Sampai subuh Settle semua dalam masa itulah saya dapat idea Okay why not saya tanyakan soal soalan ni Baik. Dan saya menyatakan Untuk slot bicara teknikal Di CTCFN 10.30 malam ni Pair kegemaran anda untuk Duk dianalisa analisa. Tujuan ni tuan-tuan adalah Saya nak tuan-tuan bagi saya satu input Yang mana secara majoriti Di manakah ataupun pair manakah Yang menjadi tumpuan tuan-tuan secara majoriti Baik. Jadi Alhamdulillah tuan-tuan Daripada 1,332 yang melihat 593 yang mengundi. Bodi. Bermaksud 50% kehadiran untuk mengundi. <laughs> yang, yang yang yang, lebih, mengundi. yang lebih tu dia dia perhati je. <laughs> ha. dia perhati dia. Ataupun ha. dia dah, oh, dah cukup dia dah cukup. <laughs> so daripada 593 hampir 600 lah tuan-tuan. Hmm. 37% adalah gol. Maknanya ramai tengah tunggu gol ni. Ha, <coughs> nampak <coughs> tuan-tuan. Cool, Tu eh. sebab saya suka menggunakan Telegram. Sebab dia satu features polling ni dia. Jadi senang saya nak bercerita. Jadi kalau saya ada tuan-tuan, kalau saya ada soalan, saya bertanya pada s -s -s satu orang dalam grup, dia tidak menggambarkan majoriti. Betul. Tapi bila saya post banyak macam ni, saya nampak, okey, daripada keseluruhan ni tuan-tuan, subscribers 5166. Okey fine But yang aktif 1,300 Bermaksud aktif lebih kurang dalam 20, 35% Oh it's okay Kemudian daripada tu 50% yang react Ah, ha, Jadi nampak ramai nak tahu tentang gol. Baik. Ah, jadi senang saya nak bercerita. <laughs> Pertama adalah gol, 37%. Diikuti dengan Euro USD, USD. 17%. Nombor tiga adalah GPP USD 15% Nombor 4 GJ oh, GJ 12 Dan akhirnya AU 7%. 7%. Jadi kalau saya ambil top 3 Saya dah nampak lah Daripada 10 tu, tu Saya dah nampak apa yang saya nak cerita Saya boleh bercakap untuk Based on majority Senang yelah. kan? Betul. ah senang. Jadi saya tak perlu bertanggung. Tonton klik. Okey. ah Okay. <laughs> This is one of the features yang pada saya very interesting yang ada Logik, di Telegram. Eh? Okay. Ha, senang kan? iyalah. Ah, ha. klik dia macam macam mengundi ya. ni klik. Dah tahu dah. Nah, so pasal bila ada sebarang soalan, mm uh -hmm. pasal post dekat dekat Telegram, whatever pasal fikir nak menjawab soalan pasal tu pasal senaikan berapa jawapan, dia pasal nampak result dia. So berdasarkan result tu Kita bergerak atas result tu sendiri Baik. Nah, kan senang Okay tuan-tuan Kita terus lompat kepada goal eh Dah 10.47 Wih Kita kejar-kejar tuan-tuan <laughs> <laughs> Alright Macam so, tuan-tuan Kita dah nampak Bahawa USD ni Dah makin makin kuat Sangat jelas Sangat jelas Jadi untuk kita mulakan Why not kita terus kepada Indeks USD Indeks dulu Ah, ha, Jadi kita nampak iya ke? Ya ke? Dan kita pergi pada indeks USD tuan-tuan. Okey, tuan-tuan apa yang kita nampak? Setakat hari ini di H4 kita dah nampak satu candle. Nama dia Pak Su, candle momentum buy. Tuan-tuan, candle momentum buy di 4 jam. Maksudnya candle ini tuan-tuan kalau hendak terbatal, dia akan terbatal dengan candle momentum sell. Okay. Itu dia punya idea. Okay. Benda ni saya bagi detail dalam dalam grup. Tapi uh, waktu yang sekarang ni saya, saya cerita se, sebaik mungkin dalam waktu yang pendek ni. Dan tuan-tuan, kalau kita lihat di sini, ada satu candle yang saya tandakan sini tuan-tuan. Saya besarkan eh. Okay, lepas tu pun nampak satu candle yep. di sini yang warna biru yang ni lepas Ha, ni, candle ni. Ini adalah candle yang pertama tuan-tuan tutup di luar top bibi. Yang jelas. Okay. Apa maksud dia? Canon ni lah tuan-tuan yang beritahu bahawa perjalanan untuk indeks USD dijangkakan <coughs> untuk valid dalam tempoh sekurang-kurangnya 20 candle daripada candle yang saya tandakan ni tu so, cerita dia <laughs> dia bukan ok momentum buy so <laughs> dia cerita dia bila muncul momentum buy di H4 tuan-tuan bermaksud ini adalah candle yang pertama Bermaksud kita ada lagi 19 candle 19, 1, Satu, okay. 3 dua, tiga on the way Empat, bla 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 sampai ke 20 Minimum 20 candle Sebab tuan-tuan candle tersebutlah yang akan membatalkan candle yang kita nampak naik ni Sebagai contoh, saya nak bagi sedikit kefahaman Okey, pasu. Pasu nampak candle um, sekejap tuan-tuan saya nak. Okey, pasu nampak candle mana merah? Ah ini, ni clear. Ni merah ni Pak Su okay. Ni nama dia candle momentum sell Beritahu bahawa Perjalanan jatuhan solid Dan candle momentum sell ni tuan-tuan Dia akan terbatal Dengan candle momentum buy Baru terbatal Dan candle momentum buy tuan-tuan Pak Su, Boboiboy inilah dia candle momentum buy Bermaksud candle momentum buy Iaitu tiga candle kebelakang Yang dah complete tuan-tuan Which is 3 darah 4 12 jam telah beritahu dah tidak ada sebarang kejatuhan untuk tempuh insyaAllah sekurang-kurangnya 80 jam tu cerita dia 80 ah. jam adalah dalam tempoh masa ambil 3 hari. 3 hari jadi hari ni adalah hari selasa Rabu, Kamis dan tuan-tuan, jikalau kenaikan di H4 ni Pak Su disambung dengan momentum di Delhi, maka kenaikan dijangka adalah InsyaAllah Untuk 20 candle daily Tuan-tuan 20 candle daily Adalah 20 hari 20 hari trading Adalah perjalanan sebulan Itu yang kita boleh jangkakan Nampak tak Itu yang baby bagi tahu Dia bukan sekadar Ok momentum buy Sebab tuan-tuan Bila berlaku momentum buy di H4 Target kita Tertinggi untuk kita nak TP Kalau kita based on H4 Adalah di kawasan-kawasan Resistant Di time frame weekly. Ah, ha, ni ni uh, dia punya saya bagi dia punya result. Cara mengira memang tak sempat sekarang. Saya cerita dalam grup saja sebab waktu panjang tuan, tuan eh. Waktu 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 kat sini agak terhad. Jadi bila berlaku momentum buy di H4 sehingga sekali lagi tuan, -tuan eh. Bila berlaku momentum buy di H4, target kita untuk TP maksimum adalah di resistance weekly atau di 5-10 high di weekly. Itu kita punya target ah ha, okey dan jikalau di daily tuan-tuan <gifat> jikalau daily tuan-tuan maksud -tuan, tu jikalau muncul pula kita dah nampak maksud tu di sini ada bacaan momentum buy right jikalau dalam tempoh minggu ni <gifat> bukan saja baca momentum buy di 4 jam maksud tu jikalau muncul pula momentum buy di daily masya-Allah bermaksud pasu, maksudnya adalah apa yang kita nampak daripada candle ni maksud tu ah, ni hmm. terbatal Maksudnya jatuhan atau candle pertama momentum sell yang berada di siang si tanda ni tuan-tuan sebesarkan eh. Sebesarkan eh. Okey ni, ni batu. Yang merah ni, okay. batang ni. Ini batu jika kalau muncul satu candle momentum buy iaitu candle yang tutup di atas atau di luar garisan top BB ni tuan-tuan, maka terbatal jatuhan di sini. Nampak tak? Macam saya katakan tadi, ini candle yang pertama minimum kejatuhan jangkaan adalah 20 candle tetapi tuan-tuan dia, dia, jatuh lebih pada 20 lah berpuluh-puluh lah banyak kalau sini Rafi mungkin adalah 50 ke 60 candle Okey dan jika muncul macam momentum buy daily tuan-tuan maka terbatal lah kejatuhan ni maka kita boleh fokus untuk USD kita buy. buy. kita buy dan kita buy tuan-tuan bila kita buy kembali kepada goal goal kita sell Dan kita sell S Dan kita sell Jadi Setakat ni tuan-tuan Apa yang dah muncul Saya beritahu Candle yang dah muncul Di 4 jam Adalah Candle Momentum Momentum Sell Ada tak cakap Bang Ni momentum sell Kemudian ni ada Extreme buy Relax eh Relax Tuan-tuan Extreme buy di sini Tuan-tuan Memanglah ekstrim adalah tanda awal untuk perubahan trend. Tapi adakah candle ini nak menyatakan bahawa trend nak berubah? Tak ada. Cuma dia beritahu apabila ada ekstrim buy, maksudnya adalah dia akan ada TP wajib. Ah ha, tu masa dia ada ekstrim buy, dia ada TP wajib iaitu kita menunggu untuk sentuhan candle pada garisan 5-10 high. Okey dan dan EMA 50 tuan-tuan tuan-tuan nampak EMA 50 masih berada dalam BB dan semua candle-candle ni masih berada di bawah EMA 50 sebab kena ingat EMA 50 adalah trend. Kenapa trend? Ah, saya kena jelaskan. Tuan-tuan dalam BBMA... kita ada 8 garisan. Garisan paling kecil adalah MA5. Dia ada dua, MA5 high, MA5 low. Garisan kedua kecil MA10 high, MA10 low. Dapat garisan. Okey. Kemudian dia ada garisan BB. Dia ada top BB, dia ada mid BB, BB. dia ada low BB. Dan kesemua BB tuan-tuan adalah berdasarkan kepada purata perjalanan 20 candle. Dan garisan yang paling kuat tuan-tuan adalah EMA 50 iaitu yang ni membawa perjalanan 50 candle. Jadi bermaksud apabila pasu semua candle-candle berada di bawah 50 bermaksud downtrend dia kuat semua eh yes candle garisan semua di bawah ini malu tuan down downtrend dia kuat dan dan kalau kita gunakan momentum tuan-tuan di sini ada bacaan yang jelas momentum sell nampak momentum sell nampak re-entry sell nampak tak benda ni macam extreme buy tapi dia test buat tipi wajib dan dia jatuh buat momentum dan dia sideway turun turun dan turun dan turun dan tuan-tuan, ada satu benda cantik. Kalau tu boleh nampak di sini, ada garisan merah dan biru bertemu dengan garisan hitam kat sini. Ini pertemuan di antara limus puluh hai dan mi bibi. Tanda tuan-tuan, kebiasaan untuk jatuhan. Macam ni. Limus puluh low, bertemu dengan mi bibi, dia naik. itu tuan-tuan, tanda-tanda BBMA yang siapa yang selalu tengok, yang ajar, dia nampak benda-benda macam ni. Ha, dan ni tuan-tuan pertemuan kalau saya kecilkan time frame bila kita baca di H4 full structure ni tuan-tuan adalah di M15. Oh, ha, nah dia punya hukum. Bacaan hukum, di H4 full structure structurenya ha, M15. Jadi apa maksud full structure? Dia mempunyai bacaan lengkap, lengkap. Hmm. Extreme, market on volume Arah kuku, re-entry, momentum Yang saya fokus tuan-tuan Bila tuan-tuan nampak bentuk-bentuk Sebegini pertemuan 5-10 dengan MIB Contoh, DH4 Terus pergi kepada M15 Tuan-tuan, cari satu signal Namanya momentum Momentum cell. Momentum cell itulah yang akan validkan Yang tuan-tuan nampak kat sini Jadi tuan-tuan, kecilkan kepada M15 Dan mana ada yang 15 Sekejap tuan-tuan eh Saya pergi di sini Oh Banyak Ah ok Tuan-tuan nampak Ni Candle dia M15 Momentum sale Itulah yang mevalidkan dia tuan Tu cerita dia Jadi tuan-tuan nampak ni, ni ni, punya rule eh Rule dia <coughs> Kenapa H4 Dengan L15 Hmm -mm. Um, bagi macam ni tuan-tuan Satu candle H4 ada 4 H1 okay. dalam BBMA dengan 4 candle tidak boleh membawa sebarang bacaan dengan 4 candle? sebab okay. maksud saya adalah bacaan tu adalah kita ekstrim volume, Aragoko, koko entry sebab kesemua nama-nama tu tuan-tuan dia memerlukan perjalanan paling minimum 5 sebab dalam BBMA tidak ada MA4 paling kecil dah MA5. MA5 je. Yeah. Jadi bermaksud macam mana pun kiraan bacaan dia dia kena ada MA5 ataupun 5 candle baru dia menjadi nama-nama tertentu. Tetapi kalau ada 4 candle dia tak boleh. Kalau satu kata setakat retest, yes. Tapi nama-nama lain tu semua memerlukan 5 candle sebab MA5. Ah jadi saya mengikut nombor-nombor yang ada. Jadi dengan 1 H4, 4 H1 dia tak boleh muncul. Tetapi dengan 2 1 H4 4 H1 Berapa pula M15 Kita ada banyak lah 4 darab 4 16 Jadi 1 H4 5. 16 M15. M15 Bila 16 tuan-tuan Dah tentunya ada lebih Pada satu bacaan BBMB ha, Itu dia punya Anggaran Dia punya kiraan kasar dia lah eh? Okey jadi <coughs> Untuk goal Apa yang saya nak Nak menunggu tuan-tuan ha, Ini yang saya nak tunggu besok ha, Besok apa saya tunggu? Bila kita dah nampak tuan-tuan Ada bacaan momentum sell Di sini Lepas tu ada extreme buy bermaksud kita target untuk TP wajib Maka di sini tuan-tuan adalah bacaan re-entry sell ah, Jadi kalau kita lihat di H1 Apa yang kita boleh jangkakan tuan-tuan? Kita jangkakan bahawa top BB Lepas tu nampak dia dah mencangkuk? Okay Dah, eh? Ah, dah macam pokok toge tu kan? Ah, tu tanda tuan-tuan ada candle yang dah mula tutup dalam bibi. Ah ha, ni ah candle, candle ni lah. Selagi kena tutup di luar tuan-tuan, top bibi kembang dia tak cangkuk. Maksud cangkuk ni adalah kekuatan untuk jatuh tu dah lemah. Dah lemah. Untuk H1. Tu cara baca dia, untuk H1. Jadi bila top bibi tuan-tuan dia insya-Allah jatuh dan jatuh, tuan-tuan akan nampak candle-candle H1 ni kan akan turun naik, turun naik, turun naik di dalam bibi. Dan apa yang saya nantikan insyaAllah besok Ada tengok dah batang siap Nampak dia makin cangkuk Makin cangkuk <laughs> Dan tuan-tuan <coughs> Apa yang saya nantikan adalah Untuk top BB ni tuan-tuan Untuk bertemu dengan garisan EMA 50 Membawa maksud ada set up re-entry cell Di 4 jam Ah, tu tanda dia Lepas berlaku re-entry cell di 4 jam Yang akan validkan re-entry cell di 4 jam lagi-lagi adalah momentum sel di M15 sebelum sekali tuan-tuan bila kita nampak satu setup contohnya re-entry sel di H4 atau hmm. 4 jam yang akan validkan bacaan re-entry sel di H4 ni yang saya guna adalah momentum sel di M15 kenapa momentum? sebab momentum adalah suatu signal yang bagi tahu perjalanan trend tersebut berterusan nah, tu cerita dia jadi jika kalau itu berlaku tuan-tuan hujung minggu ni atau minggu depan saya menunggu apa saya menunggu untuk munculnya momentum sell di daily. Aha. Jadi kita dah plan dah buat mapping jika kalau muncul. Jadi tapi syarat tu dah adalah kita dah nampak 4 jam buat momentum eh HM buat momentum. Jadi kita nampak ada logiknya untuk muncul momentum di daily. Kalau kita nak buat momentum sell di daily tuan-tuan tapi 4 jam tak ada momentum H1 tak ada momentum Macam mana nak Cuma ada macam momentum, dia, momentum dia, di daily ha, Sebab dia mesti start dengan momentum sell di H1 Barulah ada kemungkinan momentum sell di H4. H4 Dan dah ada momentum sell di H4 Kita menunggu momentum sell di daily Dan bila berlaku momentum sell di daily Kita tahu ini perjalanan jauh Perjalanan yang akan mematikan momentum buy di daily Kita tengok tuan-tuan Saya bagi gambar besar eh Lepas tu Okey, <coughs> kalau pasal tengok, kalau kita semua tengok tuan-tuan, candle uh, candle candle yang sangat-sangat lah Inilah candle tuan-tuan maksud -tuan, momentum buy. Ni. Bermula daripada Mei 2020. Ha. Ada kata yang ni, tuan-tuan, ini BB flat. BB kalau flat dia test kat low BB, dia tendang balik. Memang, Memang gitu. Dia kena BB kembang. Dan pasal kalau betul-betul nampak tak? Yang top BB ini semakin menguncup mengecil. Okey. Ha. Bila mengecil tuan-tuan, maksudnya nak muncul momentum. Tu cerita dia. BB yang mengembang, pasal nampak macam ni dia kembang-kembang kembang-kembang, itu trend. Jadi selagi BB tu mengembang ke atas, kena pula melekat-lekat dekat top BB ni, maksudnya tuan-tuan, dia nak terbang. Dan akhirnya pasal tu, pasal nampak dia naik, dia naik naik naik, ni momentum baik ni. Tapi pasal candle ni adalah lagi tinggi tuan-tuan daripada candle ni tetapi candle yang saya tanyakan ni tuan-tuan tutup di dalam bibi di dalam kotak di dalam garisan hitam ni dalam kotak atau kita panggil kotak lah kotak hitam dan dan ini di luar jadi yang naik ni tuan-tuan dia kuat dia nampak macam kuat tetapi dia sebenarnya lemah pasal apa? sebab dia open and close dalam bibi inilah nama dia market hilang volume market level volume definisi ni ataupun yang kita masukkan adalah candle yang tutup dalam BB ha, candle momentum candle yang tutup di luar BB jadi secara relatifnya candle momentum buy ni lagi kuat daripada di sini sebab walaupun dia rendah daripada candle MHP tapi dia momentum dia beritahu tahu nampak momentum bermaksud perjalanan berterusan tapi tuan-tuan bila nampak candle naik dan naik tapi tak ada momentum buy maka inilah market hilang volume sell. Dan ini boleh berlaku di daily tuan-tuan kita dah tahu dah. Ini tanda-tanda tempat-tempat yang tertinggi di kawasan-kawasan time frame weekly. Tengok apa weekly buat. Ya. Yeah. Extreme sell sekarang dia test cari entry buy. Kita menunggu ni tuan-tuan untuk munculnya momentum sell di daily. Ha. Ah. di daily. Yes, ini yang kita nantikan pada minggu ni sama ada ada tidak wallahu alam biasanya tuan-tuan dia akan buat sa'iwi nampak dia turun dia buat sa'iwi tengok tuan-tuan tu pasal eh? bila dia buat sa'iwi pasal nampak tak kertas hitam atas ni jauh okay. daripada jauh. sini mm uh -huh. inilah kena kena makin dalam volume tidak ada kekuatan tu nak naik sebab dia tutup dalam bibi dalam masa yang sama menggunakan garisan-garisan yang separuh kuat daripada top bibi iaitu ME5 sebab bibi lah 20 candle ME10 10 candle ME5 5 candle jadi dah tentu yang kecil berada dalam bibi jadi dia akan test buat re entry, re entry, re entry dan di sini tuan kita menunggu insya-Allah ada rezeki kita menunggu bacaan momentum sell di daily. Uh, ah kalau itu muncul saya rasa ramai dah lah Ramai dah tahu dah perjalanan dia. Uh, jadi sebelum muncul momentum sell di daily, momentum sell di H4. Ah uh, ni yang sedang ini yang telah berlaku dan sekarang kita menunggu untuk setup re-entry sell. Okey, itu sebagai gambaran kasar Uh, jangkaan pergerakan Kalau momentum ni terbatal Dengan momentum yang berlawanan ha? Bermaksud macam ni Kalau baca momentum sell ni tuan-tuan Tiba-tiba mungkin dalam masa esok lusa Muncul momentum buy Maka tidak ada bacaan momentum sell di daily uh, Jadi kita nampak step by step True. So kita dah boleh stand by Nampak tak benda tu okay? So akhirnya tuan-tuan dapat sikit clue Apa tuan-tuan nak buat tentang goal ni Ha, kalau tuan-tuan nak scalp ke tepulang lah Tapi saya bagi perjalanan Di time frame 4 jam Di time frame daily ya bagi tahu inilah perjalanan Mingguan Atau pembulanan Okay So Saya harap nah. dapat menjawab soalan Soalan <laughs> yang yang diberikan Iaitu Pemilihan eh? Ha, iaitu pemilihan besar Iaitu 36% daripada 200 eh, 590, 500 500 lebih ha, Mungkin Okay itu Slot saya saya nak bagi ruang pula untuk menjawab soalan-soalan yang mungkin ada ditanyakan dekat ruangan komen. Ruangan komen? Okey. Uh, soalan tu banyaklah. Haah. Okay, uh, Okey Saya yang yang atas tadi ya. Eh. Boleh boleh bahasa sini kan. Baik uh, berkenaan dengan ah uh, mana tadi dah nampak tapi hilang sekejap sekejap hmm. sekejap ya. Pih Maria. Mana tadi? Oh tak ada cikgu. Belum ada, oh, Tak, ada. Tak ada, tak ada. Tak ada. Sebab dia orang ni uh, semua agak nak dengan goal sebab ada satu memang betul lah. Cikgu goal momentum sell H4 ada uh, adakah akan sampai zone MA5 dengan yang pilot. Oh tu je lah tadi betul lah. Yes. Uh, tak ada tak ada soalan kita ke uh, cikgu saya nak tanya tentang GU oh, Okay, Sama, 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 sama Okay So kalau tak ada kata uh -huh. It's okay Sebab saya akan fokus balik kepada jawapan-jawapan tuan-tuan Untuk pemilihan di sini Yang mana saya dah kongsikan analisa untuk Gold mm -hmm. ok syarat-syarat jadi iaitu kita nampak H4 dah ada momentum sell ha, dan sekarang kita nampak candle naik orang kata buy memanglah kalau scalpers memang buy lah ha, sebab macam ni tuan-tuan sebab orang kata eh saya kata sell kenapa orang buy mm -hmm. dia kena bagi tu time frame ha, macam saya tuan-tuan sekejap eh saya, saya nak tunjukkan saya bagi time frame kecil lah tuan-tuan so, nampak eh sini saya bagi M15 Okey, sini saya bagi H1 dan kiri ni saya buka kepada 4 jam. Okey, masuk. So bagi yang nampak di sini bahawa ish, dekat M15 ada macam momentum ni. Ha. Ah, right? Jadi dia nampak ada betul-betul nak naik. Betul. Kalau di M15 nampak peluang buy, memang betul tak salah. Mhm. Uh -huh. Atau sebab orang kata, "Eh, buy lah." Dia akan tanya balik, "Tempoh mana?" Ah, ha, sebab rata-rata trader uh -huh. retail kat Malaysia ni yang saya kenal yang saya ketahui rata-ratanya adalah scalpers. Jadi masing-masing cuba mencari peluang setiap malam setiap hari dalam pip yang dalam jumlah pip yang tertentu. Tak ada masalah. Ah ha, tapi saya berkongsikan penyalahan besar. Baik. Bila kita nampak penyalahan besar tuan-tuan, pasal kita boleh mengambil peluang yang dalam yang kecil-kecil tu. Hanya penting kita fahamlah. Ha, macam saya bila saya dah dapat perjalanan besar, saya akan stick, saya akan saya akan berada di pergerakan besar tu. Sebab pergerakan besar tu akan bertahan lama dan sebab saya bila dah dapat momentum-momentum contoh momentum di Delhi, uh -huh. saya dah tahu dah, weh ini perjalanan jauh ni. Okey. Jadi itu peluang saya untuk nak entry dan entry dan entry sampai perjalanan yang besar tu selesai. Itu saya. Tapi dalam perjalanan tuan-tuan, su, dalam perjalanan jatuhan, dia akan ada retracement. Jadi boleh buka terminal kecil Ada nampak peluang naik ha, Di situlah ada orang yang buy Tu dengan Ada orang kata Eh ada orang kata buy Ada orang kata sell Nyatakan time frame Nyatakan baru time frame Banyak ha, Kebanyakan tak nyatakan time frame oh, jadi, Itu masalah dia ha, Jadi saya faham benda tu Tak ada masalah pun Orang nak, nak buy Tak ada masalah, masalah ha, Tapi ha. itu lebih kepada scalper lah Yes uh, hmm. ha, Jadi terpilih masing-masing lah Saya bagi gambaran besar Sebab saya nak tonton nampak Contohnya kalau katakan saya nak bergerak daripada Cyberjaya Nak bergerak ke Johor Saya bagi mapping besar So, bila tu dia tu tuan dah nampak, oi, aku boleh berhenti sekejap dekat nilai, boleh yeah. boleh berhenti dekat ekro. Dia dah nampak. Peluang tu ada boleh Aa, ambil tak, ta ada masalah. Tapi kalau perjalanan besar tu tak nampak, contohnya saya nak bergerak daripada saya berjaya ke Johor, tapi tak tahu Johor tu kat mana. Dia berhenti sekejap dekat nilai, dekat Seremban. Dia terlena agak bila aku boleh sampai. Sebab dia tak tahu hujung dia kat mana. Betul. Ha, tu maksud saya. Jadi bila tu tu dah nampak perjalanan jauh, nak masuk pendek-pendek, tak ada masalah. Aa. Okay Okey. Um. Kambing Akikah Hasmes, uh, tak nampak apa-apa pun dah start ke? Ya Allah, orang dah nak habis <laughs> dah ni <laughs> Okey tak apa nah, Itu, <laughs> ada satu soalan daripada ha. Wiknesh Oh, Wiknesh Okay. Wiknesh yeah. okay. Salam cikgu, uh, H4 ada MM cell Okey momentum MM. cell, Okey Okay. so uh, kita kena tunggu M15, MM cell Oh, dia kena tunggu ke? Ok nah ada zone di M, dia, dia, dia ni, eh. M15 untuk entry. Tuan, -tuan okay. trading ni dia macam mana Trading ni dia dia bukan macam kita jawab soalan dekat dekat sekolah. Okey. Dia adalah skill masing-masing. Dia macam ni hmm. Saya bagi analogi lah bagi hmm. analogi. Bila kita ambil perisan bertulis untuk sekolah memandu. Soalan semua sama kan? Betul. Sama. Tapi bila masing-masing pegang steering tak hmm. sama bawa kan? Itulah dia. Tu dia Bila masuk dalam market, semua orang tak sama. Tapi adakah tak sama tu bermaksud salah? Tak. Tak salah. Ah. Salah tu tidak. Ah, hmm. tapi itu sebab kita skema masing-masing. Bila saya kata, saya katakan sebagai satu SOP. Hmm, Bila hmm. berlaku momentum sell di H4. Momentum sell eh. Temp Dan selepas momentum sell, kita dah faham akan berlaku re-entry sell. Jadi dia kata, "Okey bang, boleh tak saya masuk kat kawasan 10 high? Boleh, dekat sini. Tak ada masalah. Tapi saya nyatakan lagi. Bagaimana kita nak tahu yang re-entry cell di H4 tu valid? Ah ha, dah ada alamak. Kenapa saya tanya tuan-tuan? Sebab saya dah basically kena. Saya letak 510 high ni sell, dia terbang terus, naik sebagai momentum buy. Ah ha, dah habis. Saya banyak kali kena. Itu sebab, sebab saya fikir, kalau saya hanya meletakkan di 510 high, kalau touch jatuh, is okay, tapi kalau dia touch tapi dia naik, apa saya nak buat? Itu sebab saya kata setiap entry perlukan ada confirmation. Jadi saya cari reason di manakah saya nak mendapatkan confirmation? Biasanya confirmation ni tuan-tuan, dia datang lambat Tapi dia valid Mana kita nak? Kita nak risiko tinggi dan loss Atau risiko rendah Valid tapi untung tak banyak Mana nak? Pilih uh, Pilih lah Pilih antara ah, pasal tu tuan-tuan Trading ni skill Apa saya boleh buat Lepas tu dalam, dalam grup yang saya handle sekarang Saya tanya masing-masing Sebab saya nampak semua orang nak mencari perfection kalau okay. boleh kena tak kan ni Tepat je Tepat. Dah waktu saya tu terfikir. Baru saya teringat. Saya tanya satu soalan dan bawah, dan lepas tu saya tahu jawapan dia. Saya tanya tanya soalan tuan-tuan. Soalan, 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 soalan tu saya tanya pada saya punya trade dalam grup. Soalan dia adalah Tonton trade ni ada berapa payout? Masa sampai jawab satu. Patutlah saya kata. Nampak tu. Kalau kita terik dengan satu account semata-mata, di situlah kita nak perfection. Di situlah kita tak mulus. Di situlah semua segala-galanya emosi lah. Sangat-sangat emosi. Tu sebab saya kata dengan banyakkan account. <laughs> Kenapa? Tonton contoh. Saya bagi contoh analogi. Tonton ada 100 dolar. Pecahkan kepada dua account. 50, 50. Okey. Account pertama, contoh, letak Sell limit dekat lima, 10 hari di empat jam. Baik. Faham? Hmm. Akaun pertama. Akaun kedua, entry selepas munculnya momentum sell di M15. Oh, okey. Jadi, kalau kita betul, bermaksud kita dapat dua-dua. Dan kalau kita silap, kita silap satu akaun. Satu account, je. Bermaksud. Nampak tak? Akaun kita masih selamat. Ini kita ada satu akaun, semua nak terkejar kat situ. Emosi. Oh memang kita nak perfect lah yes. Mana dapat Ah, tu sebab tuan-tuan Saya tak perfect Saya tak ada satu account Saya ada banyak account Tuan-tuan <laughs> nampak -tuan saya tidak satu account Tak, belakang tu banyak account <laughs> <laughs> Tu sebab tuan-tuan Selagi tuan-tuan pegang hanya dengan satu account Guna teknik macam-macam pun Tuan-tuan akan rasa Eh aku nak perfection ni Tak dapat Market selesa ke depan Dia boleh buat apa saja kita kena terima Market boleh buat macam-macam Jadi apa yang kita nak ready Inisiatif kita dua lah Ha. Saya ada lebih duit kau maksud tu. Jadi saya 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 nampak okey. Saya pula bila kita dah lama tuan-tuan, kita -tuan, cerita katakan tadi bila kita dah habis semua, lu kita ada skill masing-masing, saya buat okey, saya nampak USD kuat. Saya kena ada stock account, saya buy USD. Lepas tu saya nampak JPY kuat. Saya ada stock account, saya sell JPY. Okey. <laughs> ha, ada tu tak? <laughs> dan saya akan Mempergunakan maklumat ni Dengan mempelbagaikan risiko Dan Sampai tu peringkat pasu, saya start Pasal apa saya start Sedar tak sedar pasu Tapan tuan-tuan saya buat dan buat dan buat Saya ada 8 akaun Bila ada 8 Alamak cakap Saya nak tekan akaun Jiu saya dah lupa Nombor satu Ah, ha, tu masalah pula. Ni saya beritahu eh, pengalaman dia dah pernah buat ni. Bagi orang tak pernah buat, saya cerita ni. Tuan-tuan boleh ambil iktibar benda Sampai ni. Sampai lapan ekor ha, Mula-mula nampak okey. Tapi dia dah lapan serentak. Eh, mana satu? Saya, saya, dah pening waktu so, lama. Dan kalaupun saya betul, tuan-tuan. Kalaupun saya betul, saya tak dapat harga yang saya nak. Sebab tekan, tekan, tekan. Ada lapan akaun Tumpuan ke lapan boleh-boleh ke? Macam mana? Ah. Jadi, tuan-tuan, masalah tu menyebabkan saya <coughs> mencari satu solution. Okey. Dan akhirnya Pak Azu, saya dapat satu solution. Solutionnya adalah copy trade. Macam mana tuan-tuan? Ini saya cerita lah. <laughs> so, no, sebab saya MC sebab saya tahu kenapa saya silap. Jadi saya, saya cari, macam mana aku nak buat ni? Jadi apa saya buat tuan-tuan? <coughs> saya mesti buat at least dua account. Satu high risk, satu loris. loris. Ha, ini biasa tuan-tuan dua akaun biasa tak silap. Kita salah satu. Tapi bila ada tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Allah pening kepala. Aku jadi dah mula tu. Ha, jadi apa saya buat lepas tu? Akaun ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kelapan. Saya jadikan akaun follower. Okey. okay. Kopi je. <laughs> Masa -masa. jadi jadi pasu, tak payahlah jadi ke kepala. saya Aa, betul, betul betul betul. Jadi saya ada satu akaun tuan-tuan, akaun high risk. ini saya belasah kau-kau. Apa saya nampak saya belasah aje. Okay. Saya nak benda saya nak feel. Kan? Okay? Akaun yang ni tuan-tuan copy sebagai master account. Contoh, ni satu tuan-tuan, belakang ada enam. Saya tekan satu ni wazu, semua pergi. Semua pergi serentak dan kalau saya tekan yang, yang ni 0.01 yang pergi ni semua ada otomatik darab 2, darab 3, darab 4, darab 5. Eh, ah itu tuan, tuan saya memang saya memperbahagikan risiko. <laughs> itu itu cikgu dah dah memang cikgu ejas untuk setiap time sebab time. sebab tuan-tuan, broker-broker yang offer copy trade, dia buat dia bagi kita option untuk kita nak meletakkan percentage amount sama ataupun lain-lain. Macam tu. Itu kita decide. Oh, okey baik baik baik. Ah ha, contoh tuan-tuan, saya nak saya nak katakan datang gila saya saya nak wish aku nak high risk ah. Okey. Apa sih buat? Contohnya saya nampak contoh gold lah tuan-tuan eh. Saya bagi contoh gol. Saya nampak wish nak jatuh ni. Jadi saya ada contoh 500 dolar. Okey. Saya ambil saya buat 5 account. Betul banyak sangat. Saya ambil 3 lah 3. Okay. 3 account eh. Account pertama dia dia akan saya akan letak 0.01 sahaja Tapi account kedua darab dua, Ekon ketiga Darab tiga Jadi saya pegang satu je tuan-tuan Saya tekan tu Darab dua dan tiga <laughs> Dan jumlah tu tuan-tuan Saya tentukan Saya tentukan risiko yang saya sanggup loss Okey Nampak tu? Itu saya faham Jadi akhirnya Kerja saya mudah dah Jadi okay. Macam mana saya faham? Sebab saya melakukan kesilapan ni Step by step Saya tak tahu Saya buat Sebab saya tak ada cikgu yang nak mengajar benda ni Tuan-tuan ilmu ni Dia bukan macam kat sekolah Masuk tahun satu ah, Ini buku dia Masuk tahun dua Ini, buku, buku dia Tak ada Dalam trading tuan-tuan You have to try and error Saya tak Kebijaksanaan Kebijaksanaan sendiri tu Kena ada lah Betul Creativity Yes kan? Saya menggunakan ilmu saya Yang saya bekerja makan gaji 18 tahun Bagaimana saya nak buat try and error Saya buat analisis saya Saya kena mengadap Saya kena loss Baru ada feel Baru tengok Oi, Aku silap Aku silap Kau tanya orang tuan-tuan pun tak tahu so tak ada tempat rujukan yang tepat jadi saya kena buat sendiri Tuan-tuan untung sebab saya dah bercerita Tuan-tuan tahu pun -tuan nak buat <laughs> Itu pula kelebihan anda semua di luar sana ah, Tapi saya ada feel Tuan-tuan tak ada feel ah, Boleh dapat feel tu <laughs> <dulu>. Okay <coughs> Tak, dia uh, Dia cakap Siapa ni? Hmm, Edisha Edi Apa? Edisha mm -mm. Dia kata risau lupa password uh, eh, Tak ada masalah bila dah copy Reset, dia. <laughs> Password dia reset Tak ada isu ah, Tak ada isu password lah. Ada isu Tadi soalan ni sampai sebelum cikgu terangkan oh. berkenaan dengan tu. Isu okay. dia adalah bagaimana kita nak mengawal okay. risiko dengan jumlah modal yang kita ada. Hmm. Ha masing-masing tentukan. Ada orang sanggup loss 100 dolar. Ada orang sanggup loss 50 dolar. So masing-masing kena tentukan berapa banyak risiko yang sanggup di diletakkan, diletakkan. dan gunakan copy tape punya portion untuk meletakkan adjustment per peratusan tu sendiri. Yalah dia secara, secara automatik dah kita dah adjust dah untuk ah. dua lagi account di belakang yes. ataupun tiga account maknanya dan, dan benda tu unlimited pun. Hmm. Contoh saya kata nak saya nak bayar bil air. Saya buat account untuk bil air. Saya buat account bil api, bil untuk anak. Hmm. Buat sendiri. Saya tak buat untuk orang, saya buat untuk diri yeah. sendiri, saya sendiri. Itu yang bagus pun. <laughs> Okey, uh, Victor Lake, uh, Victoria Lake, uh, hmm. Lake. Salam cikgu momentum gold di time frame hash 4 Itu ha. valid ke? Sebab saya nampak BB tu macam flat Mohon pencerahan cikgu Tadi rasa cikgu Flat dah... ha. Okay, Momentum Definisi momentum sell adalah Candle yang tutup di luar low BB Okey. Inilah dia Inilah dia Itu je Tuan-tuan Pergerakan garisan top low BB semua ni Mengikut candle Candle yang twitter dan kena tahu Yang akan membatalkan momentum sell Di 4 jam adalah Momentum buy di 4 jam Jadi di manakah di manakah Mungkin berlaku momentum buy di 4 jam Di kalau ada candle yang tutup Di luar top BB Apakah tanda-tanda awal Untuk munculnya momentum buy Di 4 jam pastinya dimulakan dengan momentum by di M15 okay. disambung dengan momentum by di H1 dan baru muncul momentum by di H4 itulah susunannya dia tak kata kejar terus H4 tak dia akan sedikit demi sedikit dia akan bagi tahu tu sebab saya kata tuan-tuan nampak re-entry dia di 4 jam uh -huh. Tapi ada momentum by di m Dia diikuti dengan momentum by di H1 uh -huh. maka re-entry untuk H4 tu tak mungkin lagi itu dah risiko dia. Belum valid lagi. Ah, sebab tuan-tuan setiap kali entry kita perlu ada idea macam mana aku nak tahu benda ni valid. Bayangkan ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan menggunakan TFTF -TF yang kecil maka lagi berkecamuklah otak ni tuan-tuan sebab <tongan> tengok yang kecil-kecil. Itu sebab tuan-tuan saya suka tempat yang besar. Contohnya apakah yang akan validkan perjalanan ah, setup re-entry sale di Delhi? Dan saya tahu maksud yang akan validkan bacaan re-entry sell di daily adalah momentum sell di H1. Kenapa si pilih H1? Sebab Pak Su, momentum sell di H1 dalam keadaan trending hanya boleh muncul perjalanan tu, trend tu dalam satu hari sekali saja Pak Su. Sekali ya? Eh? Ha. Tetapi, perjalanan trending M15 Pak Su, dalam setiap hari, dia boleh muncul sehingga empat kali. Nampak tuan-tuan? Kalau empat kali, adakah yang mana betul? Adakah yang pertama? Mm -hmm. Tak tahu. Adakah Ketua. yang kedua? Adakah yang ketiga? Atau yang keempat? So, tuan-tuan, kita trade ni based on kebarang kalian. First, kita tak tahu adakah berlaku empat kali. Adakah berlaku dua kali? Adakah tiga kali? Sekurang-kurangnya sekali. Jadi, tuan-tuan, bila kita trade di time frame yang banyak kebarang kalian, tuan-tuan, bermaksud, kita masuk dalam satu zone time frame yang mudah okay. untuk kita kalah okay. Tu sebab saya pegang daripada yang besar hmm. Susah nak silap jadi Kalau nak kalah pun lambat lah nak kalah Kalau betul, biar dia betul perjalanan dia Tu cerita dia Baik, tiba -tiba menarik tiba -tiba. Nari. Okay, Andi uh, Nur, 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 Syah. Hmm. Nur, Nur Aman Shah Nur Aman Shah cara buat copy trade bagaimana cikgu oh. ni daripada, ni daripada Indonesia dia kena ada ambil kelas satu lagi <laughs> ini memang tak dapat cerita very <laughs> detail you have to go you have to go to any broker which offered Copy trade, copy trade because every single broker have different way of trading on the copy trade portion okay so have to go to copy uh, that particular broker ask the staff of that particular broker definitely roughly secara secara um, amnya yeah, macam itulah terangkan. cuma bila nak menggunakan, nak, nak, nak configure Based on the broker requirement Right, so you have to You have to call the broker, uh, broker dulu lah kita uh, tahu macam you. mana, okay yes. Baik um Cikgu boleh ajar Elliot Wave sikit eh. Guna BBMA Sebab <laughs> pernah dengar Cikgu cakap Elliot Wave Dengan BBMA ada kaitan Tiga Saya saja je Saya tanya soalan <laughs> ni Tiga enam minit tak ada Semalam <laughs> cikgu Noni Macam cerita dah ha, Tak sempat <laughs> Tak sempat <laughs> Izzuddin pun ha, Rasanya tak ada. Ha, kita akan entry Di candle uh, CSM M15 Ataupun re-entry CSM D M15 atau re-entry Oh, entry atau re-entry uh. Ah. Ok, Izzuddin uh, Sebab kita ada masa lebih kurang 6, 6 minit, minit cikgu 6 minit uh, Pair pilihan cikgu untuk minggu ni Ok Untuk saya tanya minggu um, depan um, ni Ok tuan-tuan, pair pilihan saya lah pilihan grup saya Yang mana saya nak kongsikan pada semua dan grup Yang mana yang saya buat Setakat ni adalah kita orang geramai Geramai, kita, ok Kita pilih kepala kita pilih pair yang ada currency AUD Ha, kepala AUD Kepala AUD Dan Alhamdulillah tuan-tuan um, Kita orang dah mula profit Apa dia? Jangkaan untuk sell AUD Kita dah sell dengan ramai, -ramai pada semalam Semalam kita float lah Macam saya sell layer, saya tinggal eh MM kena ke, eh Saya dah start layer sell AUD Canada AUD CHF AUD JPY Dan AUD USD Dan saya buy Euro AUD 5 pair ni memang saya hadap dan saya bertahan dengan entiti sekarang dia <coughs> memiru tapi miru, biru lepas tu dia baru ciput-ciput biru okey baru ciput-ciput um, um, lah. dan saya hold insyaallah perjalanan dia terjangka lebih jauh saya bagi satu bacaan analisa untuk AUD USD tuan-tuan eh okey okey um, okay. apa yang tuan-tuan nampak di sini uh, saya mulakan dengan H1 Itu sebab tuan-tuan saya tak ambil M15 ambil H1 okey okey lepas <coughs> tu di sini kita nampak di H1 ada bacaan momentum sell. Okay. Bagi sesiapa eh. Yang selalu dia stuck dekat H1. Dia tak padang untuk besar. Mm -hmm. Dia akan terkena macam saya dulu terkena. Nampak tuan-tuan? Tuan-tuan nampak kat sini. Eh hey, momentum buy kat H1. Nak buy ni. Buy-buy tergejun. Dah buy kat pucuk. <laughs> tuan-tuan. Dulu selalu, saya selalu sangat kena benda-benda macam ni. Itu sebab. Untuk mendapatkan zone, saya mesti tengok daily Sebab tuan-tuan, tuan-tuan nampak yang nampak macam momentum buy ke h ni Pergi di daily tuan-tuan Daily adalah tempat-tempat yang tertinggi Untuk hari ni Dan ini adalah tuan-tuan konsep atau kefahaman multi time frame Yang mana saya nyatakan Apabila daily re-entry sell uh -huh. Maka di H4 atau 4 jam adalah market hilang uh -huh. volume sell dan dan di H1 adalah momentum sell maka valid lah re-entry di daily ah tu cerita dia <laughs> dan tuan-tuan bila tuan-tuan nampak momentum sell di H1 di sini maka valid lah re-entry sell di daily maka valid lah market hilang volume sell di H4 atau candle terlajak laris <laughs> ah. candle <laughs> terlajak laris <laughs> so okay. so tuan-tuan bagi sesiapa yang mungkin ada sel AU, dia rasa bila nak habis? Tuan-tuan, ini perjalanan jauh. So, kalau nak TP, tipi, TP lah. Nah, tapi kalau ada banyak akaun, lagi bagus sebab satu akaun tuan-tuan TP, -tuan senang timbul tiba Satu akaun lagi hold. Itu sebab dia kata, kena ada banyak akaun. Kalau yang paling best, pegang satu pair lepas banyakkan akaun. Pegang satu pay banyakkan ekor. Okey. Maksud saya adalah mungkin ekor pertama tuan-tuan letakkan modal 100. Ekor kedua pun 100, ekor ketiga pun 100. Tapi volume yang digunakan bagi setiap, setiap account, account. berbeza-beza. Ah, dia ada banyak cara untuk kita play around. Tu sebab dia kata, bila dah boleh buat kereta memadu skill tak sama. Jadi so, bila skill trader, dia kata bang kena masuk. Ish, nak play nak, nak bermain bukan bermain nak nak apa, risiko jadi kita dah nampak pergerakan dia jadi tuan-tuan besok besok di H1 ni kebiasaannya Tok Bibi ni nak bertemu dengan Emma baik Tok Bibi pada ketika itu kita jangkakan di 4 jam adalah hari entry sell sebab di sini ada bacaan momentum sell ok tuan-tuan nampak momentum sell nampak momentum sell jadi bermaksud jatuhan bersambung dan dan jikalau minggu ni minggu ni berlaku momentum sell. Nampak macam jauh tuan-tuan tapi anything can happen. Ataupun mungkin selewat-lewatnya minggu depan muncul momentum sell di daily kita dah boleh senyum dalam, dan lah. Dan dalam, dan Dan dalam bersama sama tuan-tuan pay AUD yang lain AUD contohnya macam saya letak kembali pada AUD AUD uh, Canada AUD CHF AUDJPY eh, pun dah ada momentum sell AUDUSD eh, tuan-tuan bila muncul momentum sell H4 dan jika kalau boleh sambung dengan daily maka insyaAllah tuan-tuan ini perjalanan-perjalanan jauh sebenarnya itu sebab saya dah siap entry dan saya bertahan dulu dan jika kalau muncul momentum sell di daily tu rezeki apa yang follow lah maka saya akan bertahan untuk perjalanan lebih jauh ha, kalau ya, katakan ya. tak ada momentum sell di daily Okey saya tahu dia nak pusing saya tipi Ah, ha, tu cerita dia Baik. Baik. Alhamdulillah. Cikgu, terima kasih cikgu atas tak perkongsian yang sangat menarik tak untuk tak uh, hari ini dan kepada semua di luar sana saya mendoakan semoga uh, perkongsian yang diberikan oleh cikgu uh, cikgu Haslan ini dapat memberikan manfaat kepada anda untuk anda gunakan ya supaya anda mantapkan lagi anda punya teknik BBMA dan saya doakan semoga anda konsisten dan terus profit insya-Allah. Amin. Amin. Baik, cikgu. Terima kasih. Sama-sama. Baik, tuan-tuan uh, dan puan-puan. Uh, setakat ini dulu pertemuan kita dalam uh, Bicara Teknikal. Dan esok kita ada XM Malaysia uh, pada jam 8.30 malam. Dan kemudian kita ada Bicara Fundamental bersama dengan cikgu Yun Siti Dengan itu saya tinggalkan anda dengan salam. Kita jumpa lagi.